Nossa. Lobby kat lobby. Main lobby. Apa kata? Tapi dengar dia. Tengok kat pintu lah. Plating, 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 plating. One shot gila babi, one shot. Down to 15 seconds. Mission critical, bomb to deactivate. Aku bijak, aku bijak, aku bijak. Ha. Adik, adik jangan tembak, jangan tembak. Dah diam. Bapak, aku dah tahu doh dia play kat situ pasal dia nak. Kita. Hey, let's go lah. Vita. Power. Come on, Jill. You're the counter. Weh, Mitty Marley, patut lah. Patut lah. Weh, Mitty Marley, next video aku main konsol. Mitty Marley, next video menipai Ajil.